Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala jenis puji-pujian, pujian Allah kepada Allah, pujian Allah kepada makhluk, pujian makhluk kepada Allah, pujian makhluk sesama makhluk, semuanya selayaknya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Justru sememangnya kita enggak layak untuk menerima pujian, karena hakikat terang lagi bersuluk, pujian itu hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang mencipta langit dan seisinya, Tuhan yang mencipta bumi dan seisinya, Tuhan yang mencipta diri kita dan seisi diri kita, seluruhnya makhluk kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Seluruhnya, kesemuanya pasti akan musnah, hancur, binasa, akan mati kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, 11 Syakban kita masih lagi bernafas. Masih lagi ada nikmat Islam di hati sanubari kita. Masih lagi kita percaya, yakin kepada rukun-rukun iman. Beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab, kepada Rasul, kepada hari kiamat, wada' dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat kekayaan yang mengatasi material yang kita ada ketika ini. Kenapa? Karena nikmat-nikmat itulah yang membuatkan hati kita berasa tenang. Karena nikmat-nikmat itulah kita yakin hala tuju hidup kita ke akhirat, redha Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, selawat dan salam ke atas manusia agung yang menjadi watak utama peristiwa Isra Mi'raj yang lepas. Manusia yang terlalu mulia di sisi Allah, satu-satunya manusia yang boleh memberikan syafaat di hari akhirat. Penghulu sekalian Nabi, 124.000 Nabi, baginda menjadi ketua. 313 Rasul, baginda menjadi ketua. Siapa punya nama setiap hari sejak sekian lama sampai hari kiamat, ratusan ribu namanya disebut setiap hari. Dalam azan, dalam iqamat, dalam tahiyat, dalam majlis ilmu, dalam majlis zikir, tahlil dan seumpama dengannya. Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Allah bilang dalam Al-Quran, aqimus shalah wa atuz zakat. Allah tak solat, Allah tak bayar zakat. Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Allah suruh kita berjihad, Allah tak berjihad. Dan perintah-perintah yang lain Allah tak lakukan kesemuanya. Tapi ada satu perintah Allah setiap saat, setiap detik melakukannya. Apa dia? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma salli ala sayyidina. Kalau kita melihat dengan mata hati kita, the power of selawat, ia memberi implikasi yang besar dalam kehidupan. Kan berbeda orang yang mendengar peristiwa Isra Mi'raj, di hati sanubarinya ada rasa rindu, ada rasa cinta, mengkaji kehidupan baginda, menelusuri pahit maut sepak terajang yang baginda lalui sebelum peristiwa Isra Mi'raj. Tersentuh hatinya, bergetar hatinya, lantas menitis air mata kerinduan.
kepada Nabi dan keinsafan kepada Allah Subhanahu. Beza dengan orang yang kedua. Tidak ada Allah di hatinya. Tidak ada Rasulullah di hatinya. Tidak punya kesungguhan untuk berselawat. Tidak punya kesungguhan untuk mengkaji, menyelusuri pribadi perjuangan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. 20 minit yang seterusnya. Yang dihormati pengurusi surau, jawatan kuasa Tuan Haji Zulkifli, seluruh pengarah, penolong pengarah, pegawai-pegawai, Datuk Datin, tuan-tuan haji, puan-puan hajah sekalian. Di tengah hari yang berbahagia ini kita cuba berbicara satu perkara yang berbunyi bagaimana kita nak menyambut Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina. Disebut dalam kitab Mutiara Ramadan, terbitan Persatuan Ulama Negeri Selangor, antaranya ada 5 cara nak menyambut Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, berdoa bersungguh-sungguh kepada Allah dipertemukan dengan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ada yang doa ni seawal Rajab, sekarang dah berada di alam kubur. Kita masih lagi bernafas. Daripada kanak-kanak prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, institusi pengajian tinggi, sampai orang dewasa seperti kita mengalunkan akan doa. Apa yang membedakan kita? Penghayatan, penjiwaan, kesungguhan. Allahumma barik lana fi Sya'ban. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkati kehidupan kami di bagi Sya'ban yang tinggal 18 hari ini, ya Allah. Rahmati kami, ya Allah. Berikan ketenangan kepada kami, ya Allah. Berkati rezeki kami, berkati kehidupan kami, berkati kerjaya kami, berkati ilmu kami, berkati segenap aspek kehidupan kami, ya Allah. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, kami ini miskin di hadapan-Mu. Kami ini terlalu lemah hina di hadapan-Mu, ya Allah, sehingga kami tidak punya jaminan untuk bertemu Ramadan yang akan datang. Maka dengan penyerahan hati sepenuhnya kepada-Mu, ya Allah, panjatkan usia kami. Beri kami, ya Allah, peluang kali seterusnya bertemu dengan bulan. Langkah yang pertama menyambut bulan Ramadan, mintalah sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih daripada seorang analogi, seorang anak meminta untuk dibelikan permainan kepada ibu ayahnya, sanggup merengek, merintih, menangis sesungguh-sungguhnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allah bilang dalam Al-Quran, ud'uni astajib lakum. Minta bersama saya akan bagi. Kalau kita minta sama manusia, tak confirm boleh bagi atau tidak. Tapi Allah bilang sama kita, ud'uni astajib lakum. Mintalah bersama saya. Allah. Cara yang kedua, muslimin muslimat,
tetamu-tetamu Allah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, disebut dalam kitab Mutiara Ramadan terbitan Persatuan Ulama Selangor. Yang kedua, syukuri kedatangan Ramadan. Hidup kita ini ada dua saja, bah. Sama ada kita menjadi orang yang bersyukur atau orang yang kufur. Orang bersyukur tadi dipanggil orang yang beriman, orang yang kufur tadi dipanggil orang yang tidak beriman. Hidup kita punya hala tuju akhirat. Jadi hala tuju yang bersyukur kemana? Syurga Allah tak pernah dilihat dengan mata, tak pernah didengar dengan telinga, tak pernah dirasa dengan lidah, disentuh dengan tangan, dipijak dengan kaki. Khalidina fiha abada. Allah sebut kekal mereka di syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli. Yang ini gimana, Bu? Yang ini bagaimana, Pak? Neraka Allah Subhanahu. Mana milik kita, tidak ada milik kita. Semua yang ada Allah yang punya, tidak ada milik kita. Siapa nyanyi ini? Allah yarham Ustaz Asri. Dia sekarang di mana, tuan-tuan? Di sisi Allah di alam barzakh. Manusia yang menyanyikan lagu ini, mana milik kita, telah bertemu Allah. Siapa kita untuk tidak bersyukur kepada ibu-ibu, kakak-kakak di atas sana? Kita tidak punya jaminan untuk bertemu Ramadan, tapi Allah bagi kita tips untuk panjat usia. Firman Allah Subhanahu wa taala, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'azabi lasyadid. Bilang Allah sama kita, kalau kita bersyukur Allah tambah, bah. Bersyukur kita panjang usia, insya Allah Allah bagi panjang usia dengan penuh keberkatan usia kita. Bersyukur kita punya rezeki yang halal, yang banyak, Allah limpah-limpahkan, yang akhirnya kita menjadi dermawan. Bersyukur kita dikurniakan istri yang solehah, suami yang soleh, anak-anak yang soleh-soleh, Allah tambahkan kesolehan istri, suami, anak-anak kita, yang akhirnya rumah tangga kita, rumah tangga warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Baiti jannati, rumahku syurgaku. Sejuk mata kita memandang istri tercinta kita. Sejuk kita memandang suami kita. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam kitabnya Al-Azkar menyebut, bila kita menerima nikmat, kita digalakkan sujud syukur. Azam, tekad, tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, bila kita masuk satu Ramadan selepas maghrib kelak nanti, kalaupun kita tidak mampu sujud syukur, kita tamaknina seketika, kita RNR seketika, bermuhasabah diri. Ada sahabat saya dah masuk lubang kubur, saya bertemu Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Bukhari dan Muslim yang berbunyi, idza jaa Ramadan futiyat abwab al-jannah wa ghuliqat abwab an-nar wa suffidat asy-syayatin. Bila datang bulan Ramadan, Allah bukakan seluruh pintu syurga. Bermaksud Allah limpahkan rahmat kasih sayangnya, pengampunannya, rezekinya, nikmat berkatnya bagi mereka yang mencari.
wa ghuliqat abwaabun. Allah tutup pintu syurga, bermaksud insya-Allah Allah ampuni dosa-dosa kita yang lalu dengan syarat kita mohon keampunan Allah Subhanahu, dan diikat seluruh syaitan. Apa yang memungkinkan kita sampai Imam Nawawi bilang kita perlu sujud syukur bila menerima nikmat ini seperti Ramadan? Nabi bilang dalam dua hadis yang berbeda, yang mana kedua-dua hadis ini menjadi asas kepada bulan Ramadan. Yang pertama, man shoma ramadanan imanan wa ihtisaban ghufirallahu ma taqaddama min dhanbi. Man shoma. Hadis yang kedua, man qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufirallahu ma taqaddama min dhanbi. Satu soma, satu koma. Satu puasa, satu berdiri beribadat kepada Allah, solat kepada Allah. Allahumma salli. Yang terakhir dalam cara yang kedua, kalau bulan biasa Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Rajab, Sya'ban, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, satu amalan fardu, satu ganjaran fardu. Satu amalan sunat, satu ganjaran sunat. Bulan Ramadan, satu amalan fardu 70 kali, bahkan lebih daripada itu. Satu amalan sunat, satu fardu, tuan-tuan. Tuan-tuan berkumur-kumur, tuan-tuan basuh hidung, tuan-tuan basuh telinga, wuduk sehari 5 kali, mendapat ganjaran satu fardu. Muslimin, muslimat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Masa yang terbatas 10 minit kita selesaikan 3 lagi cara. Cara yang ketiga, merencana sebaik mungkin Ramadan. Kalau kita balik kampung kan, barang-barang apa yang kita perlu bawa? Kita lalu mana? Pukul berapa kita gerak? Bajet minyak, servis kereta, pakaian yang perlu dibawa, apa hadiah yang perlu diberikan kepada keluarga kita di Kaabah. Kan kita rancang. Contoh yang paling mudah, bila tiba hari raya. Oh tuan-tuan, tingkap langsirnya ditukar bu, sofanya ditukar sih, rumahnya dihias. Kenapa tidak pada bulan Ramadan? Sebab itu bagi mereka yang menghormati bulan Ramadan, memuliakan Ramadan, mereka tidak sabar untuk menyambut Ramadan. Bersiap siaga aspek hati mereka, akal mereka, jasad mereka. Bagi mereka yang tidak punya rasa apa-apa, seolah-olah tiba bulan, biasalah tuan-tuan. Bersiap siaga bertemu Ramadan. Cara yang keempat, muslimin muslimat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, menyambut bulan Ramadan dengan lembaran putih. Hati kita suci dan bersih, akal kita suci dan bersih, jasad kita suci dan bersih. Kita ada 18 hari lagi sebelum bertemu Ramadan. Bangunlah di tengah malam, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Kalau rasa hati kita masih lagi tidak tersentuh, teruskan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terus beristighfar, terus berzikir, terus bermunajat kepada Allah sampai hati kita menjadi lembut dan disentuh Allah, yang akhirnya mengalir air mata keinsafan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin, muslimat, tetamu rumah Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebelum kita cara yang terakhir, ini pertama kali saya sampai sini bang.
Boleh barakallahu. Nama saya Umar Azihal bin Bangsawan. Saya anak bangsawan, tuan-tuan. Tercatat dalam sijil lahir saya Umar Azihal bin Bangsawan. Saya asal daripada satu daerah dulu orang tak kenal lah. Tapi bila berlaku dua peristiwa, daerah ini mula terkenal. Peristiwa pengganas dengan ikan tamban naik ke darat. Daerah Lahad Datuk Sabah. Dan saya menetap di negeri Selangor dah masuk tahun yang ke-9. Bukan sebab bekerja, sebab belajar, tuan-tuan. Diploma Pengajian Islam Dakwah Kuis, Sarjana Muda Bahasa Arab Kuis, dan sekarang Master Syariah Kuis. Kuis. Dan dah berumah tangga. 31 Mei yang lepas lahir anak pertama saya. Walaupun lebih hari 21 hari, tuan-tuan. Sepanjang 21 hari isteri saya menangis berhari-hari, risau. Anak nak keluar-keluar. Tapi kita yang belajar agama, kita meyakini Allah tidak pernah menzalimi kita walau sesaat pun. Kita teruskan kehidupan. Kita bermadu dengan isteri kita, dengan isteri yang kedua perjuangan dakwah Islam. Sehari kadang-kadang 3-4 ceramah. Walaupun hati kita rasa risau, sedih, kenapa anakku tak keluar lagi. Malu-malu kali dia keluar. Kita doa, ya Allah, alhamdulillah keluar anak. Apa saya nak sampaikan di sini? Iman sebagai penawar kesedihan. Iman sebagai peneman hidup kita. Takkan wujud satu doa warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, kasih hidup kami dengan iman, ya Allah. Wa amisna bil iman. Ya Allah, kalau betul kau mau tarik nafas akhir kami, ya Allah, matikan kami dengan iman, dengan kalimah thayyibah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, husnul khatimah. Wahsyurna bil iman. Kita beriman kepada Allah, kita yakin kepada Rasulullah, kita yakin percaya kepada perkara-perkara ghaib. Kita akan dimandikan, kita akan dikafankan, kita akan disolatkan, kita akan dikebumikan. Kemudian timbul persoalan mungkar nakir, sama ada kubur kita menjadi taman syurga ataupun lembah api neraka. Lantas kita dibangkitkan di padang mahsyar. 100 tahun kita dibiarkan Allah, matahari hanya sejengkal di atas kepala kita. Kemudian ditimbang amalan kita, melintas di tiang sirat, ada yang terjatuh masuk neraka, ada yang berjalan merangkak meniar, ada yang laju seperti kilat, bahkan seperti bunyi dan cahaya. Yang laju macam cahaya itu kemudian masuk pintu syurga Allah Subhanahu wa taala, kekal abadi. Mereka yang dibangkitkan dengan iman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Yang hidup di dunia dulu, mereka banyak berbuat baik, mereka meraihkan ketibaan bulan Ramadan, mereka banyak menyumbang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala sebagai penutup kita dan juga langkah kelima menyambut Ramadan.
Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Masalul ladzina yunfikuna fi sabilillahi bi amwalihim kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atun wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un. Perumpamaan mereka yang menyumbang, yang memberi zakat, yang berwakaf, yang bersedekah di jalan Allah dengan harta mereka semampu mereka yang ada, seperti sebiji benih melahirkan 7 tangkai. Setiap tangkai punya 100 biji benih. 100 biji benih masing-masing melahirkan 7 tangkai, melahirkan 100 biji benih. Saya teringat pesan tok guru saya. Bersedekah ini seperti kita menanam biji benih, tuan-tuan. Saya yakin tuan-tuan dah banyak menyumbang. Tambah-tambah bulan Ramadan yang akan datang, tawaran akhirat semakin banyak. Tuan-tuan pun letak biji benih, letak ini, letak ini. Pengurusan mayat kita, jenazah kita dipermudahkan. Syurga kita rasa sejuk, luas, bercahaya, nampak taman-taman syurga. Di padang mahsyar kita rasa sejuk, kita dapat syafaat Nabi, kita lintas titian sirat laju masuk syurga. Kita tanya, kenapa begini? Kenapa jadi begini? Rupanya Allah beritahu kita, inilah hasil tuaian biji benih yang telah kamu lakukan di dunia dulu. Sebab kita ikhlas. Jadi seminit yang ada, saya ni aktivis NGO Sabah K. Saya yakin sahabat saya Ustaz Tirmizi pernah datang baru-baru ni. Saya tak ambil 1 sen pun, tuan-tuan. Percayalah. Tapi demi dakwah di Sabah. Sabah bah ketinggalan aspek ekonomi. 1,000 Lahad Datuk gaji besar bah, sampai Selangor 1,500 paling sikit, tambah-tambah menteri besar bilang yang terkini 4,000 pendapatan paling rendah. Pendidikan sini guna komputer sudah bah, sekolah guna LCD, sana bah pakai kapur lagi. Sini bangunan semen, sana kayu. Kadang-kadang ustaznya tu terpijak kayu, masuk kaki pergi bawah. Aspek apa lagi, tuan-tuan? Pendek kata tinggal. Nak kata dakwah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Papan kenyataan, gambar-gambar Yesus Kristus, bah. Padri-padri itu. YB Islam, dia tak boleh masuk kawasan YB non-Muslim. Kami nak buat masjid dekat Penampang. YB Islam bilang, Musa aman bilang, mudah-mudahan dia aman sentiasa. Dia bilang apa? Kami tak boleh buat apa-apa. Sebab wujud satu perjanjian. Beza dengan sini. Jadi kami kadang-kadang masuk hutan, naik sampan, melintas sungai 2 hari, 3 hari. Jadi tuan-tuan tahulah cerita dia. Jadi ini tawaran akhirat sempena dengan menyambut bulan Ramadan. Kita tolong yang memerlukan di Sabah dan dakwah Islam. Tuan-tuan yang boleh menyumbang, bolehlah bertemu saya ataupun mungkin letak sejadah kah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu sejadah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lipat kali gandakan. Wallahu yudha'ifu liman yasha. RM1, esok tuan-tuan naik gaji dapat projek berjuta-juta ringgit. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah bertemu di masa akan datang. Kalau Haji Zulkifli JK bagi peluang lagi lah. Qul qawli hadza astaghfirullahalazim wa lakum. Barakallahu fikum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat menyambut bulan Ramadan insyaallah.